Kertas siasatan telah dibuka pihak polis berhubung pencemaran sisa kimia di Sungai Kim Kim Pasir Gudang. Polis sedang memperhebat siasatan berdasarkan 51 laporan yang diterima. Kata Polis Negara Tan Sri Maud Fuzi Harun berkata belum ada tangkapan dibuat setakat petang semalam. Setakat ini tak ada arrest. Yang saya dilaporkan, even though tadi saya dah catat laporan polis yang dibuat, siasatan dah dibuka lah. Dibawa di so far 51 police report lodge. And then we investigate under section 278 and 284. Jadi setakat ni tak ada tangkapan. Saya dimaklumkan oleh pihak KP Johor. Saya pun bercakap dengan KP Johor sebentar tadi. But investigation is ongoing at the moment.